tiempo. Kakak buat. Cantik kakak buat. Buatlah. Ha, rukuk sini. Buatlah nanti. Dia buat gitu. Wow. Tengah sikit. Tak tepi dia. Tepi. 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 Lain semula dia kan tak jadi. Apa tu? Dolphin. Eh, nak set tangan. Tu. Nak kakak mana buat? Ya. Hey. Ha. Rama-rama. Ni. Rama-rama? Kudu. Rama-rama. Ni? Nengok tak? Rama-rama? Ni. Rama. Buku adik, tak payah buku isi. Tak payah isi. Gini, adik tekeh. Tekeh tadi lah. Tu buat lain. Hari pandang ni tadi nak pandang. Haa, cantik lah. Ni dah apa dia? Tu nak sodok-sodok. Meh. Sodok-sodok. Tak ada, ha, tak. Sedap. Tak ada lain. Apa ni? Macam tu adik. Buat gapa ke? Adik bintang-bintang. Tu ke bintang tu. Masalah tu ni. Bukan. Aku dah balik nanti. Kau lewat lain pula. Bitam, bitam pun tu. Aku. Wow. Mula, mula. Dekat tadi. Buat lain. Cuci. Mula lah balik. Ni. Ni kan mana? Tahu. Pula. Cendawan. Cendawan. Haa. Tegak apa kakak? Eh? Oh, ni belum dah dia. Haa, ukur dek, ukur sini. Nah, buat lah. Ukur sini, ukur. Gitu. Buat. Okey, haa. Okey. Cabut. Tak pernah awak gini lah. Cabut. Tapi nak nanti buat. Cabut lah. Tapi ada nanti buat nanti pandai. Dia nak pandai. Terah lah cabut. Cuba. One. Oh, kakak pandai. Akak, akak. Akak. Ha, senyap je. Cuba dia buat. Ejek Ali. Ejek Ali kan? Takut. Takut. Tak mana ni? Tak situ. Cabut dia yang buat jatuh.
Adik ni jatuh. Jatuh. Hmm. Adik. Hmm. Adik buat jatuh. No, ada kereta nak kan nak kan. Boleh. Tak buat apa? Mana kena buat lah. Ha? Apa? Tak payah nanti buat best. Terbaik. Terbaik. Terbaik lah. Hmm. Tak apa. Tak. Apa kak kak? Buat balik lah. Ha. Hmm. Pisa. Ya, mobil. Getak dulu sebelum tu. Dah tak habis pasir tu. Adik habis tu. Mabuk. Oh, mabuk.